Lambat now reload. Aduh. Kemajang kaki pak. Sambil sini naik boat ni tak lapar. Bangun lah. Oh tekan. Aduh. Saya. Jom kita cek tempat ni menyeronokkan ataupun oi. Oh. Okay. Hey. Hello. Okay, sini okay. Ni awak. Lagi tu. Salahnya kita bila nak jumpa village ni. Awak harapkan village je. Wish, tinggi tu. Kita tak nak harapkan satu benda je dah wish. Kita ada banyak benda. Tapi tu Wait, benda awak. Hujan balik. Tadi baru je hujan. akan angin monsun timur laut Tiba. November hingga March. Kat ni. Straight dia. Nanti awak jumpa ada tempat berry. Jumpa dah. Tadi saya nampak anjing. Mau nak bagi dia tulang. Anjing. Yeay. Anjay. Ada punya hewan. Ya. Ambil air makanan kecemasan. Tapi tak sesuatu. Where's my doggy? Dah makan. Anjing gua. Apa ni? Saya tengah ni. Saya tidur dulu Sekejap, ayah saya balik. Sekejap, saya nak buka pintu. Awak tengah tidur Taklah, tidur. Aku lalai. Aku terpakai baju yang dapat ikut lain.
Allahu Akbar. I dah wish. Oh, Saya bunuh anjing awak tadi. Saya dari PS9 baru. masa mau anjing orang. Saya bunuh anjing awak. Mana dia? Jadi bu. Cuma, main tadi sini ya. Boleh sikit pun. Dan lava. Bro. Kamu main Minecraft. Main Minecraft. Hai. Saya. Lava. Ah. Woi, stop. Apa? Kena api lagi. Speed sikit. Oh, yang anjing saya gigi awak. Tak. Anjing ni macam tiba-tiba teleport naik atas ni. Anjing biasa. Dia memang boleh teleport kan. Wow. Nak lagi anjing lah. Banyak anjing kat sini. Saya punya. Alah. Mana cik? Lalu. Ha. Ada anjing kat tadi. Tak suka saya. Anjing tak suka saya. Sikit pun. I dah wish. Sorry. Sikit pun. Satu je tinggal. Fine. Ni apa ni? Dah. Itu pun ikut luck. Kalau dapat. Apa try lah. Nyanyi awak ke? Oh, ada berapa anjing? 2. Ish. Mak. Anjing ni haram. Oh nak belanja. Tak apa. Kalau nak selamatkan diri, kalau nak ada protection, tak apa. Tak harap para mesuaran. Apa tak boleh ada. Kau fikir kita daki gunung ni jumpa jumpa village. Kita mesti jumpa village punya. Lepas kita bina rumah dan kita berkahwin di situ. Okey. Mana awak? Saya nampak anjing awak. Laju sikit. Ada lagi tu. Iron. Jangan cari awak. Ada anjing awak. Wih, jangan. Kau. Lembu kau. Kau tu lembu. Betul tak? Kau tu lembu kan? No. Kan? Kau tu lembu kan? Dah muncul lah. Saya punya live. Oh, dah ambil. Ayam. Tanah data ni mesti ada ni. Village. Apa banyak? Kat tepi. Anjing. Saya punya live streaming tak ada sangat. Ush, anjing. Tanah rata mesti ada village ni. Saya yakin. Ada village kat sini. Yakin dek. Yes. Pada masuk. Saya punya stream ni macam tak gerak. Buka Twitch bang. Buka kat Google. Cari Twitch, TWITCH.
TWITCH dot TV. Bro, mana village ni? Saya kena sumpah lah. Manusia tak boleh hidup. Ha? Ui. Tengok punya anjing okey tak? Tengok dia punya ekor, nak tahu dia okey tak? Ni ekor dia. Kalau ekor dia naik, maknanya dia okey. Dia kata dia village. Macam tak je. Semua kata apa? Kali semua boleh fikir dah kan. Aku orang lain. Suka dah pakai baju yang sama. Tak perlu ikut lain. Dia tadi kena berak tu juga. Tengok malam nanti. Finish! Let's go! Let's go! Dia kata dah. Yalah. Saya punya prediction ni memang di luar jangkaan. Oh, atas gunung lah tu. Mantap. Mata gunung. Saya fikir tak ada yang gunung. Yang pergi bawah batu tu. Ada diamond. Ya, batu. Azim, dekat sini lah rumah kita. Ya, saya buat rumah dah ada. Dia buat rumah baru. Ni apa benda? Sewa rumah orang ni. Noob. Saya ada makan lagi. Ada banyak kan. Saya nak bunuh. Saya vegetarian. Mana dia? Dah buka belum? Apa benda vegetarian ni? Mana dia? Ni macam pernah nampak tempat ni. Thank you. Aku rasa pernah nampak macam ni. Meh, dah wish tolong saya bunuh tolong saya bunuh Iron Golem ni. Apa? Saya nak bunuh. Tapi tak selamat tempat kita. Saya nak iron dia. Ni saya dah iron. Ada 4. Dah pukul ke? Belum. Iron. Ambil lah. Ambil belum? Belum. Tak apa, saya nak bunuh ni. Damn, banyaknya. Dah. Nombor dia. Okay. Weh, orang ni. Dia tukar stick ke emerald. Kena terik ni. Orang tu kon. Dari sini dapat orange kat sini. Kat awak. Mana bunyi? Mamak ni lari. Mana? Mamak je kat atas. Tas. Sana. Weh, datang sini. Kau nak terik ni. Banyak dah wish. Awak nak kena buat banyak. Main pergi. Awak nak kena buat 32 stick. Kena lari bang. Awak dah masuk ke rumah ni? Tak masuk kan? 38. Ambil lah satu. Dah wish buat bisnes. Oh Zim, kita buat rumah dekat atas ni. Buat rumah? Ni dah ada rumah banyak. Wah, rumah baru best. Yelah. Dah buka belum Pak? Twitch.tv. Airport lah.
Masa sekali hero. Hui. Semester ada, semester ada. Hui. Ayo tak. Semester ada, semester ada. Hui. Ayo tak. Semester ada, semester ada. Hui. Ayo tak. Semester ada, semester ada. Okay, boleh confirm. Saya punya phone yang lambat. Betul tadi. Mana Mak Luis? Dah Luis tengok dulu. Bulan separuh. Hari ni bulan penuh. Tak pelik ke? Inilah. Ya, ya. Aku kisah nak buat rumah. Bangun balik lah. Ni tidur kat luar, saya tidur dalam rumah. Uish. Dia tadi main dia. Ui, sorry, saya terpulang jawab. Ada saya kata dosa sentuhan anjing. Ada saya kata haram sentuh anjing. Betul pun. Ni cuma bodyguard. Tak yakin samaan. Ni anjing awak. Saya nak Erika. Tak fikir. Tutek. Alpha tutup tu. Tutup. Agung gerak. Tak muncul kat situ. Rim, Ya, bawa rumah kat sini lah. Dekat dalam gua. buat rumah. Cizan nak buat rumah. Buat tunnel kat sini lah. Itu bawa rumah. Ada saya nak tolong tapi dia tak join lagi. Tunnel kat sini, jom. Dia suruh kita jangan buat rumah lagi. Tak boleh ada wish tempat ada gravel kat atas. Uish, ada skeleton. Ni best kan buat rumah. Sini best kat bawah ni. Bawah tanah. Ayo. Dia kata okey. Dia dah approve. Tempat ni Haifa approve. Saya punya inventory dah penuh. Apalah bergravel. Tengok ni. Oi. Tinggal the wish. Apalah. Dia tidur dulu lah, Rim. Tidur. Jangan tidur dekat-dekat. Nanti entah apa tiba-tiba. Hey. Ayo. Saya turn on sticky key. Hazim ada crafting table tak? Adik saya dah letak. Ni, sini. Oh. Lain golem buat sini pergi mampu je lah. Awak sendiri suruh pergi mampus. Macam mana? Jom kita buat mineshaft kat sini. Oh tak, kita nak buat rumah kat sini. Aku orang lain. Tak kisah baju yang sama. Pergi ikut lain. Cakap gravel banyak-banyak ni. Ibu. Tengok ni. Tengok lebih. Life hack.
Life Hebat. hack. Hmm. Life hack. Clear kan semua gravel ni. Kalau rumah je perfect. Dia kata lagi 10 minit baru Hepa boleh join. Sama. Dia rasa. Apa pula? Dah besar ruang. Satu tanah ni kita buat satu ke bawah. Satu ke bawah. Nak buat satu ke bawah ke yang bawah ni nak tukar lantai dia? Azim. Nak buat satu ke bawah ke lantai ditukar? Buat satu ke bawah. Saya malas tukar lantai. Naik. Mak ayam pikir hancur. Baru nampak tempat investasi. Ni tempat letak blok. Kita buat besar sikit. Macam ni. Azim, masak makanan. Ambil daging. Tiger tiut. Aku orang lain. Saya kena petik bulu yang sama. Perlu lain. Saya ada dengar laba-laba keluar. Lepas tu keluar tadi. Letak 2 pintu sini. Lampu. Baru best. Bila main Dora. Daripada main Dora. Wow. So beautiful.
Apa benda ni? Kurang. Awak nak buat bilik assassin ke bilik sama? Sama lah. Okay. Tak payah buat bilik pun tak apa. Buat je luas. Satu bilik tu kita buat bilik enchanted ke. Agama akhirat bersama. Nice. Ui, semat Semat Tanya Darwish, awak dalam stream. Awak dalam Twitch. Semat Tengok sikit dah. Saya buat stair pun tak apa. Buat slab pun. Tak ada, kita dah buat sendiri. Darwish, adik saya kata rumah kita ugly. Sabar. Belum siap lagi. Dah. So, hi guys, welcome back to my video. Hari ni kita nak buat house tour. Nanti kita boleh dapat entrance dia. Cantik, good. Alhamdulillah. Masuk kami. Ni that kawan kita Darwish. Hai. Ni saya ada set. Saya ada masak sikit. Mana lagi? Tu belakang awak. Okey, jap. Apa ni? Luas ni bilik ni. Tengok ni sampai tanah ni. Atas ni dah atas dah. Berarti kita buat ke bawah. Main nak tak ni? Tak kayu. Pandai. Tak kayu. Korang cuba balik. Saya nak ambil kayu. Okay. First of all, kita tidur dulu. Tonight we sleep at aku baru je
Aku baru nak buang. Rumah dah besar, tidur luar. Kau tidur kat luar? Ah. Pergi cepat nanti tu. Bye. Bye. Have a good trip to Amsterdam. Okay, karot. Jadi beetroot. Oi, tanaman. Oh, ni dah. Kawasan sini kurang pokok lah. Kat atas pokok. Kat atas rumah kita. Tak nak jauh-jauh sikit sebab nanti kalau buruk nanti, kalau tak ada pokok. I used to run. Okay dah wish. Dari 13 batang blok kayu. Batang. Ha. Oh dengar bunyi ha yang dia buat. Dengar. Dengar. Kau sangat Pokok batu. Azim. Ha? Awak. Main lah. Mana rumah kita tadi? Bawah. Awan dia pokok batu. Batas tu. Nampak. Ini Ray 0.1 chance je nak dapat. Pokok batu. Kat sini yang buat lah. Kau tahu tak saya boleh zoom. Ni. Saya boleh zoom kat muka awak. Hai Wish. Hai. Saya boleh zoom. Okay, sesiapa yang tengok ni boleh tak tolong beritahu macam mana nak shader. Don't forget to like and subscribe. Saya fikir nak streaming ni. Lepas tu saya bila dah habis main saya ambil streaming ni saya edit sikit nak bagi cantik. So dengar suara juga ni. Ha? Dengar suara saya juga ke? Oh my god. Saya fikir nak ambil ni lepas tu saya edit hantar video ni ke YouTube. InsyaAllah kalau ada Kayu. kalau saya tak penat. Macam je. Oh.
Betul tak? Yes. Saya buat supaya saya streaming ni nampak satu screen sekali. Nampak saya punya ni. Saya punya Twitch. Saya punya Instagram lah. Saya nampak ada awak tu. Tomok. No privacy mah. Meh tengok. Apa dia panggil Cesar ni? Tahu nama tu unik. Sebab my favourite character. Yes. Dah AR 58. Apa lah, saya punya zombie dah dapat 3 kali dah situ. Tak. Tak nampak. Tak nampak tempat ni tingkat. Tak nampak. Okay. Ui, hilang pokok. Oh, jangan. Kenapa pokok boleh hilang? Ada pokok batu. Itulah awak. Nanti bila beberapa nanti kita banyak pula ada tiang cobblestone. Ayo dah wish. Sini botak Yeah. Yeah. Osmanthus wine tastes the same as I remember. Nampak. Ni tempat tidur kita Aziz. Haha. Tidur dalam sini. Taklah saya boleh untuk korang. Azim. Tak nampak apa. Azim. Ya. Macam nak craft aircon Azim? Aircon? Ah. Mana ada aircon? Kipas pun tak ada. Benda lah. Wih, siap. Ni nak buat ni. Sabar boleh tak? Jangan banyak komplain mah. Tu. Dengar cakap dah. Kita kena bersyukur dengan apa yang ada. Bersyukur apa? Cuba belajar sikit. Try test sikit. Okey, kalau tak. Okey, boleh dah. Alamak. Bagi balik shield saya. Nah. Azim. Tu. Mem. Ni kata saya. Awak jangan sentuh saya. Ni kata saya. Tapi mana diamond kita? Kat awak kan? Ni kata saya. Jangan sentuhkan saya. Kata awak. Awak buat item semua kat tu. Awak tak kata. Diamond kat situ. Buat sign. No. Letak dekat kaki. Buat apa? Macam mana awak buat item frame? Kulit tu stick kat keliling. Dia leather kan ke leather? Leather. Tak apa, saya dah ada kat chest banyak ni. Punya abang saya, sorry. Nak letak diamond awak kat sini. Okay. Ania. Apa benda tu? Fire blast. Apalah. Ni mesti awak. Nak curi barang villager. Suka nak diamond kat sini betul. Tak boleh. Azim. Jangan banyak mengut.
Diamond kat frame je pun. Tu murah tu. Toleh. Hmm. Sekat. Kaifa, saya tukar gatil je warna kuning. Alamak, jangan. Jangan kuning. Ada tak? Ada tak warna merah? Nak merah. Yelah, sekali lah. Sekali nak warna apa? Buat apa? Nak buat katil purple? Ya, mimpi lah. Jangan mimpi. Kita punya. Pandai betul. Dinding ni duduk lah. Pergi anjing duduk. Sampai hati awak panggil saya anjing. Alim balik rumah tidur. Abang dari. Abang Derry. Aku jatuh. Jatuh. Uish. Ada. Pecah. Ada backup bro. Damn, ada backup. Apa benda Azim masuk rumah tutup pintu ni? Aku orang lain. Kata saya dah wish. Bukan jawab. Alah. Oh betul. Ini. Dah abang emerald. Lagi. File diamond texture macam ni. Nampak tak? Diamond Oi. Azim dekat sini. Buruk. Mek saya letak sini. Saya tulis. Jalan Taman Intan Berduri. Jangan tahu.
Rumah siapa lah ni? Hehehe. Tak nampak ke? Nombor 19 Jalan 17 Taman Intan Baiduri 8. Sekarang ni tempat kampung baru. Kampung lama lanjut. Tak, ni kampung lama. Baik buat kampung labu lagi. Dan awak tak perasan nombor 19 September 17 April tahun 2008. Awak tak perasan? Pasal-pasal ada je. Kita yang buat full block ni. Ni buat full block. Saya buat full block dah wish buat slab. Dia cacat ni. Tak apa lah. Ni saya letak satu. Saya letak dua. Pandainya Zim. From Mat atau ke 9. Mau buat beritahu orang. Nanti orang fikir kita apa. Kita riak. Lagi. Oh. Ni dinding ni nak buat macam dinding ni. Betul dari putih ni. Ni satu blok ni kan, Dewish. Satu blok ni awak bayangkan macam dipotong separuh. Awak ambil belah bawah. Ni. Bagus tak? Ada master ni best tak? Cik master. Cik hebat. Nak cik tak saksi. Saya monster hunter. Tak tidur dah wish. Dah pagi lah. Dah subuh. Dah fajar. Angkat mata hujan datang. Monster dalam dinding ni lah saya rasa. Kita je yang tak nampak. Sebab tu dah tekan. Ini nak tukar apa Buruk ni. Sekejap tu. Ni, awak bakar stone. Awak bakar cobblestone dah. Sikit je, tak banyak-banyak. Nanti dia stone. Aku orang lain.
Ni nak buat apa Azim? Nak ni nak letak stone. Ke awak nak letak kayu ke? Apa? Yang putih ni saya tahu nak buat apa. Buat apa? Saya tak semua penuh furnace kat sini. Jangan buat furnace je, buat awak tahu tak blast furnace. Ni nak buat blast furnace. Oh, bezanya dulu. Kalau blast furnace boleh bakar iron laju. Siapa tahu nak buat blast furnace. Azim, dia tanam pokok Azim. Boleh tumbuh tak? Mana boleh. Dia kena bagi luar. Kalau letak balik blok macam ni. Dia kena ruang besar untuk dia tumbuh. Azim kata nak buat furnace sampai dia tu. Ha? Nak buat furnace yang awak cakap tu. Sekejap. Saya cari. Oh, nak kena ada iron. Oh, saya ada iron. Cukup lah. Oh, ada iron lebih tak? Teruk. Azim, ada orang kat Twitch awak ke? Ha? Tak ada. Seorang je, saya. Kenapa? Tadi Ahmad macam dah sini, tak tengok. Ahmad dah check. Ahmad dah nampak. Ui, lengkap. Awak ada air lebih tak? Ya. Ada air langsung. Tak ada air langsung, ada. Kena mining, kalau tak boleh buat. Ya. Kita nak buat tempat mining kat ni. Ada gua tadi. Mula-mula kita simpan barang berharga tu. Mana nak buat roti? Guna hebel. Roti. Oh, mula tukar hebel dulu. Hebel jadi wheat. Lepas tu baru boleh buat roti. Oh, faham. Saya dah ada 64 roti lah. Ni saya lebih untuk awak. Saya nak buat roti banyak. Saya ada 64 satu stack roti. Dah saya daging dah. Saya ada roti dah. Yang makan 80 stack.
ke orang lain. Kita akan dapat sesuatu yang sama. Oh, bagus kot. Ni, kita pun dah ada tanaman. Tanaman sedin untuk kita. Tak swipe. Swipe? Awak tengah buka lagu ke apa? Oh, Tak. ha? Tak. Awak main pakai headphone ni? Cacat. Cacat dah habis. Kena dalam dinding. Kau tutup. Ni saya buka. Saya nak buat dinding penuh dengan furnace. Jom, kita pergi mining. Mining jom. Makanan kena ada banyak dulu ke? Orimbat yang makanan dalam iron dalam ni adik. Ni, saya makan banyak ni untuk awak. Saya tak rembat Nak buang barang tak berguna dulu sebelum pergi. Saya geram betul lah ada bunyi tiba. Ada bunyi laba-laba. Kat mana laba-laba ni? Tak tahu. Oi. Subtitle. Mana laba-laba ni? Ustaz. Laba-laba dekat arah sini. Rasa laba-laba kat bawah ni. Awak dah masuk. Apa? Termasuk. Awak duduk tepi ni, saya naik balik. Jangan terbang kat saya. Awak naik dulu, nanti saya tahu. Pergi cari gua kat luar. Okay. Oh, Jumpa. Saya jumpa bunuh laba-laba. ada spawner apa dalam gua Tak. Dia memang spawn sendiri sebab semakin gelap. Ada Ada ruang lah kat bawah tu. Ruang kecil. Ikut saya jom. Kat ni ada portal tadi. Ada portal kat atas bukit. Oh, ada cave lah bawah kita. Okay. Pergi situ je lah. Sembalik. Cave Bosok bawah rumah ada cave. dalam. Uish. Bawah rumah ada cave. Dalam. Tak sia-sia kita buat rumah kat situ. Dalam tapi sempit. Tapi macam nak naik balik? Buat staircase, buat tangga. Kayu tak cukup lah.
Okay, saya buat tangga je. Tak payah buat tangga ladder, buat je tangga. Mana-mana. Sekat bawah. Sini ada. Tengok. Stick. Tapi saya nak tidur lah. Cik apa? Nak letak tempat buang barang. Tadi macam ni. Okay, jadi. Nanti takut ke benda ni terbakar? Slab kayu ni terbakar. Oi. Sekejap, saya buat jauh sikit. Okay, dah bisa nak tidur. Bruh. Bye. Okay, bye. Ni tidur. Bye. Okay, bye guys. Good night.